Ah, chill. Bukannya 3 hari bulan, sial lah. Wow. Share link. Hey, YouTube live eh? Acik. Sini suara kita diorang dengar agak ke? Oh, ini 3 hari bulan. Sial lah. Ha? Jangan cakap kotor lah nanti. Tak ikut dengar eh. Alik monyet, alik monyet, alik monyet. Live eh? Ini suara kita dah dengar tak? Ini 3 hari bulan. Dengar, dengar dulu. Aku dengar sampai kat sini. Eh, babi je. Bodoh je benda ni. Abah, abaikan message tu. Aku nak tengok. Aku nak masuk kat sini je. Tak. Testing. Try komen, try komen. Hei, baik saya. Komen sikit. Anif Naim. Ada komen. Dia boleh. Apa link ni, Lip? Aku tekan lain keluar, Lip. Sudah, yang bukan-bukan. Kak Bagus nak live lagi lah. Eh, asal ni ya, kosong ke orang tak tengok, bapak sedih ke? Ada lah, 5 tu. 5 tu. Oh, 5 kan? Oh, silap lah. Aku yang tak ada orang, sedih ke? Okay, Lek, aku dah subscribe lah. Subscribe saja. Kau tengok video. Apa? Share, apa, like dan apa? Screen crap. Korang subscribe? Screen Speed track, speed track, speed track. Eh, ready bodoh lep. Takde eh, chat. Wait, asal kau tak stream kat Facebook je tu? Facebook tu lagi. Takde, jangan jawab marah. 5 seconds remaining. PL, PL, PL dengan PA. Aku ban PA. Aku sniper dia, aku terbaik sniper. Bodoh. Bodoh, betul. Siapa nak tengok kau, Lip? Sudah diri dua. Ayat, betul siap. Bodoh, kita 5 orang, 5 orang je tengok, bodoh. Sekarang kau berapa, mangkuk? Kalau Facebook ada ke? Facebook ada, macam tu. Ada. Testing dulu, testing. Testing dulu. Boleh lagi jauh ni? Kalau lawak sikit. Betul bodoh.
Ya doh, kena benda lawak. Weh, asal tak keras bro kita? Keras sikit gang. Fake con ni, apa, blister. 10 seconds remaining. Weh, ada DK je. 5 seconds remaining. Boleh show lah. Weh, bodoh si asal. Bodoh auto pilih pantai. Dah 3 meter bodoh. Bagus. Babi semua ketum dulu macam ni. Alip. Tukar next game lah. Next game, next game. Aduh. GG. Boleh kena fast game lah. Kena fast game lah. Late game kita bisa lah. Win Ranger, eh Win Runner tu. Babi tu masalah dia. Tiny, you got it. Prepare for battle. Aku. Kita tengok go. Apa tadi? Pernah tengok ah. Rare. 30 seconds to battle. Balik teru. Ayah baru. Teru agak apa ni? Nak pegang lah? Boleh. Aku boleh heal. Kau ada apa? Aku ada... Ada orang, ada orang. Pukul tanpa kesan. Ui, tak boleh. Depan cap ward tu. Aku boleh stun. Bodoh, lambat bodoh. Tak payah. Hard time's coming. Lambat. Rain out. Dapat 3 ok lah tu. Block. Right away. Rock on. Oh, do you ask me? Benda saya. Dia nak farm level tu. What a mere mission. Ya, tinggal. Oh, di sini aku ada stun sama. 2H, 2H aku buat. Eh, Shell, kau buat 2H tau. Alah, lambat macam tu. No deposit, no return. Rabak lagi. Dia jauh sel range aku. Rolling out. First time WD, okay? So jangan marah kalau fail. Rolling. Boleh tak ada, kita main sikit. Oi, tu aku suka. Belakang dulu lah. Oi. Mulai tak boleh lewat apa lah. Aku tak sempat nak meletup kan. Meletup pinya. I gather no boss. Go! DK 7.4 speed second. Of course. Tiny coming in. Hey, name of it. Head for the quarry. Deny. Oh, pakai clarity ke tu kak? You haven't got the stone. Dapat. Yap. Alamak, Shadowfin. Sakit sikit siap, beres aku mati ni. Patutlah, dah buka-buka.
killing spree. Double kill. Kan. Aku bercakap dengan korang, aku still lagi tekan button G. Siap tak? Terlupa. Kita biasa kan? Kenapa di sini tak main stem tu ni? Oh fuck, bodoh channel ni. Oh fuck. Gila, bodoh ni. Oi, oh, oh, Rolling Stone. Hey. Tak mati yo. I'm fantastic. Macam mana nak buat eh? Tak, dia ada tu. Oh, shit. Oh, fuck GG. Back for me. Kurung. Kenapa tu? Eh, tak boleh detail, tak boleh. Tuh, siap. Rolling up. Tak ada kepas sangat. Apa dia main? Aku dia main. Tak boleh. Tiny, come in here! Come in here! Yeah, bro, my dear. Yeah. Tiny, come in here! DP missing. Oh, they made rune. Oh, bad, bro. Oh, oi! The bad, bro! Eh, siapa kata sudah dia hit aku? Bama tu. Alah. Jangan mati banyak tu. Jangan mati banyak sangat tu. Tak boleh lawan pun. Susah ni. Ah, tak boleh lawan jangan masuk. Pisang ni. Stone tak masuk. Derang yang masuk. Eh, ia silang kan? Ui, dah mati dia tu. Good. Papa ni. Woi, babi ringgit tu. The enemy's bottom tower is down. Asal aku pergi depan tu, bodohlah. Tak ada power gun je dah. Lek, jelek, tepi je. Alah, aku selalu lupa beli tepi. Sorry. Top, top. Ambil. Oh, aku dah ambil. Sakit lah bodoh. Sakit je. Mantus. Oh, kau ni sumpah je. Ah, lagi ramai je tak. After the grindstone. Okay, last dying this time. It's not time. Rolling. Wey, V-Ranger, orang V-Ranger. What the hell, V-Ranger, man? Head for the quarry. Eh, blah. Silencer ada. Kanan. Eh, SF. Silencer. Woy. Gerak lu. GG bodoh. What the hell, baby? Ini tak sial. Dia tadi kat atas aku tak.
Oh, yes. Yes, datang belakang korang. Haa, ah, bengkau, lompat. Aduh, kedua, aku tahu, aku tahu. Woi, 4 ekor sial. Dah main game. Ada 3 function je. Woi. Ini dah function tak eh? Now that you've collected thoughts, let's do this. Oh, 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 oh. Woi. Oh, oh, ni. Ini strong. Don't let your middle tower fall. Silent sial. Apa ah. Ramai ni sial. Dia orang set tu. Memang sekarang orang dah set tu. Tak boleh kena farm dah. Yes. Fuck tu dapat barang bau makan. Betul. Oh, ada biranji, biranji. Mana lah, aku dah api. Alah, bagi ni setan pula. Aduh. Bodoh. Dia lambung ni. Lambung ni tak lambung. Weh, tadi ni dah besar eh. Tadi jalan dah pendek. Tiny, come in. Go. Mega kill. Papi ya, yes. Iwa. Jadi annoying dulu. Tidy lagi annoying tu. Dia stun tu. Rock on. Sure. Yes. Stack lah. SF dah kuat tau. Head for the rolling out. Nampak, nampak. Dia agak undur sikit. Oi, mana datang? Tak ada, tak ada TP tau. TP aku down. Ini dia bagus. Oi, bodoh. Oi. Nampak kuat sah. Apa? Eh? Hilang? Oh. Alah, bodoh lah. Hilang. Cuma dah muncul balik lah. Cuma tak ada lah. Boy, help. Habis kau tengah datang. Shell lah. Apa? Kotel datang? Kotel, kotel. Babi. Tapi jangan ada tengah stream eh. Tadi saya nama pun live tu. Dia ketawa kan? Oh, aku tak buat dust. Eh, Sheriff ni ada kita. Ha, dia terbang ke tu? Coming in. Oh, tak tahu. Oh, dia kau-kau lah ini. Oi, balik pokok eh. Benci tu balik pokok. Wajar tu semua. Woi, geng-geng kena mari. Bodoh lah. Kau tengah push update ni. Monster
friendly. Eh, bodoh lah. Belu. Kau lawan lah, perasan di belakang. Alah, silent pula. Hah? Wah, api tak mati lah siang. The enemy's bottom tower is gone. Oh lah, cekil bapak dia. Hey. Mampus. Left. Heal. Pasang heal. Bodoh. Oh, dia tak apa, dia tengah push ni. Padu. Lah, man. Kau dia diam je, man. Sampai. Enemy tengah gairah. Nampak dia. Buat dah. Your top tower is under attack. The enemy's bottom barracks have fallen. I guess Radiant fortified their structures. Let's talk about your top tower. Yes, you do, bro. Cari. Ten. Oh. Dua kali shot. No more top tower. I thought this might happen. Betul. Alah, bodoh. Ini. Bodoh dia. Alti tak ada lagi. Mampus sister. I gather no moss. Do lunch in the sure. Yes. A rolling stone. Oh, anak haram. Mampus tu. Jaga SM ni main MV kan. Jaga ES, ES LT tak ada kan. Eh, thank you. Siapa? Tap kan? Weh, back. Oh lah. Kenalah, babi lah ES ni. Kita jangan main lah. Tiny, kau kena ada damage tu. Tak, moonshot. Baby shot tak nak. Come on. Tak, tadi memang auto restart tu. Bebek. Sini boleh kau mana kau? Killing spree. Mana dia sini boleh tu? Kau kena buat. Alting kau. Tak apa aku main kat sini ya.
Shadow Blade. Shadow Blade. Nak kena sibuk je sini. Diorang hero. Buruh adik aku yang hijau. Weh, babi apa tu? Yes. Ui, Shadow Fiend. Babi. Oh shit, eh. Empat power tu. Ui, mampus tu. Kau boleh makan dulu, Chantras. Gentle lah. Dah slow, dia dah slow, dia dah slow. Ya, okay. Alah, mana pula tak ada. Lawan. Lawan, aku yang mana tapi. Dia aku. Datang ke tower lah, aku datang. Attack biasa, tak apa. Oh, boss stun. Weh, belakang, weh, belakang. Satu. Belakang. Ten. Tepatlah. Alah, ni kenapa kau kejar depan ni? Yang kejar kan? Dire have fortified their structures. Aku boleh makan W.O. Kena nak lockdown tu. Sebab aku ada yang KB. Aku nak buat hurt ni. Waduh. Tapi Tiny sakit kalau dia delay. Dia delay dengan pokok kau. Kat teamfight sedap lah. Dia delay lah. Aku tak tahu macam mana aku nak. Kena ada rod juga tu. Sebab ES. ES penting tu. Jiwa. Kalau kau nak rod, kau jalan dengan aku. Aku ada rod. Eh, Shadow Fiend ada. Besok macam tak sakit lah pukul orang. Tu lah aku nak bunuh ni sebab orang lagi dikit tu. Aku nak kena pakai Max Strong ke? Habis, beli. Ya, suka sial tu. Weh, jaga mid. Uyo. Dia delus mat, dia ada mat. Let low. Apa-apa bunuh ES tu. ES kacau teruk tu. Dah slow lah. Babi, DP ni sakit tu. Oh, cao, lele. Lele. Aduh, burung. Masih ada. Korang tengah. Aku pecah bawah. Enemy's middle tower has fallen. Fuck what? Yes, what's it? Enemy's middle tower didn't kill. Yes, I need to Okay, chalo. The enemy's fire barracks have fallen. Yes. Okay, block. Wait, I'm so good. Yeah, wait.
Lol. Babi tu. Lol. Ah, bunuh ES dulu. Ah, baru semua mampus. Wish. Dah jadi prank ku lah tu. KB lah. Eh, tu. Double damage. Tak pernah nak ambil. Dapat tu GG je orang. Ambil apa tu? Jangan, jangan. Kau ambil. Cepat aku jaga eh. Butterfly. Aku nak butterfly. KB pun tak ada. Nak lawan Ranger. Ni lock tak nak ke? Jaggi. Jaggi Roger. Wah, kena ada DS juga ni. Okay, cover. Rolling Stone. Oh, tak ada Avenger. Baik. Win. Weh, jangan illusion tu blok. Push top lah. Ambil shrine. Dia tak DK. Tahu, dia DK. Dapat mega pun cukup lah. Tu lah, diorang susah juga. Walaupun ada EF. Diorang tahu kita nak ni. Diorang tahu kita nak mega. Kita kena ada buat tu. Takut ES. Jangan speed kan ah. Aku duduk belakang. Oh. Aku duduk tepi. Trick kita sudah kuat lah ni. Kau dia mesti nak defend mid kan. Tengok, tengok mid dia. Ha. Sentry. Meh? Oh, okay. Ini aku nak good. Kau baling pokok, aku baling ni, aku baling jin. Baling jin, ya lah. Siapa ada jin, siapa ada jin. Bar. Tawa dulu. Mati. Woi, semua mati ni apa jadah ni? Sikit lagi bodoh lah ni. SF bro. SF. Tawa ni. Gila babi ni. Yes, dengan dipit target aku tu. Kau tak boleh gerak. It looks like Dire fortified their structures. BKB eh. Sekejap aku beli BKB lah. Sakit siapa. Diorang tolak pun crit kita kuat. Tu lah. Besar pun diorang tau. Look at that speed lah. DK apa siapa itu. DK tak tolong push je. Kat bawah ni ada lagi. Doktor jangan pergi ya doktor. You really should look at your bottom tower. Radiant structures have been snow fortified. Bottom tower is gone forever. Bodoh lah DK ni. Dia tak nak ni eh. Atas bawah. Dua bawah, dua atas. Diorang kat tengah ni tau. Don't let your middle tower fall. Tengah nak defend tak? Let. I don't think you want that to happen. Ah.
You want back? Okay, Roshan. Takde, tadi kan aku ambil. Aduh, ES ni kuat siap. ES je, masalah dia ni. Ada orang pergi kat area ni. Ah, dalam ni kan. DP, DP. Aduh, pelik siap hari tu dia matang. It's not time. Head for the quarry. Aku buat main strong pun tu bisa. Of course. Standby 1 TP yo. Okay. I gather no. TP tu wajib. It's not time. Wih, mana tak nak kalah lah, tak nak mengatakan. Kira dia orang banyak lagi. Oh iya, sebab siap lah. Kuat saya, dia nak crit 1000 je. Aku dah hantar, aku dah hantar, aku dah hantar. Go. Bodoh puang tu yang aku letak. Bunuh satu-satu, bunuh satu-satu. Wih, dia push. Push top lah. Tapi kita boleh masuk je mid kan. Boleh je. Masuk mid pecah tepi. Weh, double damage, hati-hati tu. Habis kita, habis kita. Bapak, aku tipu tu ada pukul lah. Uish, gila ke tu? Aku silent. Killing spree. Double kill. Oi, pedih weh. Kena bunuh ES dulu. Gotcha. Balik. Tunggu tadi aku dia pun. Ala bodoh. Sial. My spread dominating. Baik rehat saya dalam. Tahu dalam. Nak haram dia datang ni. Nak haram. Hei, bodoh pegang je aku. Dah eh anak-anak haram kita buat kerja. Yes, oh yes. Salah saya. Stop tu. Tepat. Tapi semakin kuat eh creep kan. Oh, dia buat dari kiri bye. Are fortified. Your middle tower is under attack. Tu kimak lompat-lompat ni kan. Tu asal. Bodoh sikit dah. Tok lompat. Oh, lompat dekat kau eh. Sampai tadi creep. Ya. Yeah. Ten. Oh, damn. Mana dia babi? Apa jauh sih? Wait. Jangan hilang dia, jangan hilang dia. Tak. Oi. Pelalu di depan. Bapak sangat tu ni. Aduh. Pukul. Avalanche. Jangan. Aku pening. Three volley. Terima kasih kan, tripod ni. Terima kasih hotel bro. Waduh lah, UVV ni lepas tu. Head for the quarry. Baik bag dia. Jaga, jangan solo. Aku pun nak main V ke. Dia orang confirm tak boleh sentry kan. Lip, kau tolong support nyawa Lip.
Sekejap. Aku nak beli apa eh? Kau beli pipe. Right away. Okay. Pipe pon. Kata betul. Hei, garang lah ni. Oh, piau. Weh, tu siapa yang pakai rod lagi lah? Aku. Sorang je lah pakai rod. Aku pinjam kan ya? Kena loan lah. Boleh ya pinjam item member, boleh pakai. Ada item. Jom jumpa lot dia. Yes. Kau dah keluar apa? Siapa nak ambil? Chantras ambil, Chantras. Okay. Ada cheese tau. Wait. Galib nak ambil. Mana tu? Tak nampak tu. Okay, dah. Siapa ambil tu? Cheese. Ambil. Siapa yang nak ambil? Dah tu. Boleh jual kan? Ya, 500 buat pun. Jangan terus kau relax tu. Kau main belakang lah. Tua. Jumpa ES kau ni terus. Rod. Dah PDP cari aku tu. Jumpa ES eh, Rod. Lama tu. Tu. Lari lah. Berapa lari lah aku kan cakap. Sekejap, aku nak bagi duit buyback ni. Aku tak ada buyback tau. Let. Tangan lenguh berjalan map saja. Tu lah tangan. Diorang takut. Diorang tunggu semua mati, baru diorang jalan. Dia speed slow, saya tak ada windshield. RM2,000. Okay, game ni fight tu. Just what the doctor ordered. Party coming in. I gather no boss. Top of the pipe, bro. Yes. Oh. Ada je aku nak buat SF sekali. Tapi ini macam damage tak ada pula. Tak ada sentry tu, diorang mungkin lalu sela-sela kita. Kan, lagi dia. Baik. Eh, jom lah macam boleh masuk lah. Jom lah sekejap, aku on the way. Jom lah, Trivago standby lah. Aku lakang tau. Siapa ada cheese? Aku dah jual tu. Oh, cheese tu. Buy pack dah tak ada kat sini. Ya, aku lakang. Korang lagi dah. Let lo. Cheese, kau on dia benda ni. ES ada. Mana ES tu? ES dia lakang. Babi silent ni lama weh, aku macam tak lewat apa-apa langsung. Apa ni? Takpe, saya terpecah. Tengok anak-anak aku. Biar dua. Betul orang ni. Masuk macam ni. Itu telur, itu telur. Ha. Your middle tower is under attack. Radiant structures are fortified. Gila, apa lagi ni?
Wei, siapa ada BOT? Tak ini, kau pukul benda ni. Kau pukul encik tu. Don't let your middle tower fall. Kau try ya. Red ya. Tak ikut. Oh, jampak tu, jampak. Tak ada, tak ada. Silap langgar. Silent. Siapa lah siapa? Kita duduk. Sampai mampu satu kerja kan. Ah, hilang kau dengan Dagon. Settle. Ini ni, aku pergi di push. Wow. Gerak dulu bosku. The enemy's top barracks have fallen. You now have mega creeps. Mega lah sial. Dia tengok, dia tengok bergegar telinga aku. Dia tengok aku. Ah. Ini tadi. Ini macam kita mahu lah. Lagi sekali. Ah, siapa nak ambil? Enchantress. Okay, okay, okay. Siapa nak ambil? Wishota tak, siapa yang... Udah biar aku pula, aku tak ada slot tu. Tak, siapa yang tak ada buyback. Refresher siapa nak ambil? Refresher Wishota. Refresher aku ambil. Aku ambil cheese lah. Yeay, dah mega. Askar kita kuat. Askar kita kuat, bosku. Wah, bila damage 300. Script lagi gila. Yes, kalau tadi belum kita tak pecahkan tu, pisang kan? Tak pecah kot tu. Rehat ke? Macam rank ke? Dua tu. Kutip duit, wish doktor. Buku belakang. Tak, Bob. Yes. Eh, jom ikut tiny macam garang. Kalau ikut batu lah. Tak boleh buy back tau. Weh, cantut. Weh, jangan cantut weh. Weh, aku. Oh. Kau time aku tak ada kasut lah. Mana lah. Dikit. Babi silent ni. Ramadha. Dikit. Lo mampu lo begin. Double kill. Yeah. Aduh. Batu bumi. Lambung. Weh, 50 tu. 3-3 50 weh. Kita menang tak? Buat apa kill banyak kalah game? Oh. Komen sikit lah. Aduh. Baik, kan? Kemenangan padu. Padu. Syekri, babi. Aduh. Tempat. Kudu gila orang tu. Kenapa masuk ke? Tengok ambil ke? Serius lah. Apa Dota Troll keluar? Dia terus keluar daripada ni lah. Aku ni okey. Sama lah. Aku keluar. Oh, party. Aku terus keluar. Keluar party. Orang pun tak ada. Sama lah. Okay, weh. Tidur ya. Aku barai. Okay, jumpa esok okay. Jumpa esok. Ah, ni macam mana aku nak tutup bunyi ni? Okay, aku dah ingat dah. Okay, disconnect. Kang, nanti sampai subuh aku dengar suara korang. Okay, ciao. Okay, ciao. Ciao. Eh, Chan.